Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Alhamdulillah, pertamanya syukur dan puji kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Pada pagi yang mulia ini sekali lagi Allah memberikan kita kesempatan dan kesihatan untuk meneruskan bicara santai kita berkenaan dengan buku La Tahzan ataupun Jangan Bersedih, Don't Be Sad. Dan tajuk kita hari ini ialah ambillah hikmah dari setiap kejadian. Jadi sebelum kita mulakan bicara kita, saya ingin mengajak sahabat-sahabat semua, marilah sama-sama kita mohon keampunan kehadrat Allah Subhanahu wa taala di atas segala kesalahan dan kesilapan dosa yang kita lakukan, sama ada secara yang kita sengaja maupun yang tak sengajakan. Sama-sama insya-Allah kita mengucapkan istighfar, ya. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Baik, seterusnya saya nak mengajak sahabat-sahabat, marilah kita mulakan hari kita ini, pagi kita ini dengan bersalawat ke atas junjungan Nabi SAW. Moga-moga kita nanti menerima syafaat baginda Rasul SAW. Dalam mafhum hadis, barang siapa yang bersalawat ke atas Nabi satu kali, Allah dan para malaikat akan bersalawat ke atasnya 10 kali. Jadi marilah kita memperbanyakkan hari-hari kita itu dengan melakukan selain daripada zikrullah, iaitu melakukan salawat ke atas junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Baik, sebelum kita bicara lanjut, alhamdulillah, selamat pagi kepada semua. Alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang mempertemukan kita kali ini untuk sama-sama kita membincangkan satu tajuk yang saya yakin mungkin akan dapat memberikan suntikan semangat bagaimana kita melihat kejadian-kejadian yang berlaku di sekeliling kita itu, dan kita jadikan ia sebagai satu unsur yang positif untuk menjadikan kita insan yang lebih berjaya, bukan saja di dunia tapi di akhirat, insya-Allah. Jadi sebelum saya mulakan, sekali lagi saya mengucapkan Assalamualaikum kepada semua. Semoga hari-hari sahabat-sahabat yang dirahmati Allah adalah hari-hari yang terbaik insya-Allah kita lalui. Sebelum itu, boleh tak saya dapatkan heart dan juga thumbs up sebagai tanda sokongan dan dukungan. Dan juga insya-Allah jangan lupa yang baru bersama dengan kita tekan button share dulu. Kita kongsi-kongsikan dahulu sebelum kita masuk ke dalam tajuk hari ini. Baik. Orang yang cerdik ialah orang yang berubah, yang berusaha merubah kerugian menjadi keuntungan. Itulah orang yang bijak. Maksudnya, di sebalik kejadian yang tidak enak ataupun tidak diingini, kita jadikan dia sebagai satu inspirasi kepada kita. Sekejap lagi saya berikan contoh-contoh yang boleh kita ambil sebagai iktibar, sebagai pengajaran dalam hidup kita. Dan orang yang bodoh pula akan membuatkan sesuatu musibah itu menjadi bertumpuk-tumpuk dan berlipat ganda. Itu bezanya. Orang yang pandai, orang yang cerdik ini, apabila berlaku sesuatu kejadian dalam diri dia, dia mengambil pengajaran daripada kejadian tersebut. Dia mengambil mendalami dan mengambil hikmah daripada kejadian yang berlaku tersebut. Banyak kita lihat sebagai contoh apa yang berlaku kepada baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam yang pada awalnya ingin dibunuh, malahan diusir oleh kafir Quraisy, sehinggalah akhirnya Allah mewahyukan kepada baginda untuk berhijrah. Dengan berat hati baginda meninggalkan bumi Mekah Al-Mukarramah bersama pada awalnya para sahabat baginda Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Kemudiannya menukar Madinah, satu kota asing, menjadi satu
town ataupun satu negeri yang maju, yang penduduk berbilang kaum hidup dengan aman, sentosa dan makmur. Di sebalik kejadian itu, dan dapat juga kita lihat sebagai contoh, kita boleh mengambil pengajaran apa yang berlaku daripada sekeliling kita. Sebagai contoh, bila kita kematian orang yang tersayang, contohnya ibu kita ataupun ayah kita, di sebalik kejadian itu ada dua perkara yang boleh kita lakukan. Pertama, sama ada kita terus bersedih, terus menangis meratapi kepemergian mereka, ataupun yang kedua, yang ini orang yang bijak akan lakukan. Orang yang bodoh akan terus murung dan memenjara diri, menyekat diri daripada dunia luar. Manakala orang yang bijak, mereka akan memikirkan bagaimanakah mereka dapat membantu ibu ayah mereka agar ibu ataupun ayah mereka dapat menjadi ahli syurga. Itu yang pertama. Dan yang kedua, mereka akan berusaha beribadah untuk akhirnya mereka juga layak masuk ke syurga dan akhirnya dapat bertemu dengan ibu dan ayah yang tercinta yang telah meninggal dunia. Jadi itulah pilihan orang yang bijak. Begitu juga dalam beberapa perbincangan kita yang lalu, ada sahabat-sahabat yang berkongsi pengalaman hidupnya. Ada yang kata kematian anak di usia kecil. So, bagi sahabat kita yang ada kematian anak di usia kecil, dia ada dua pilihan. Pilihan yang pertama untuk terus murung, menangis, bersedih, memikirkan pemergian anak yang tersayang. Ataupun pilihan yang kedua, apa yang patut dia lakukan ialah dia berusaha keras beribadah kepada Allah kerana dia tahu anak yang kecil yang meninggal di usia muda itu telah confirm dijanjikan syurga. Jadi dia yang belum ada lagi confirmation untuk menjadi ahli syurga itu, orang yang bijak dia akan lakukan ibadah supaya akhirnya dia juga dapat menjadi ahli syurga dan dapat bertemu dengan anaknya yang telah meninggal dunia. Begitulah juga pelajaran ataupun hikmah yang dapat kita ambil daripada apa jua yang berlaku di sekeliling kita. Kalau seorang tu ahli perniagaan, mungkin kegagalan itu dia jadikan sebagai satu pengajaran. Ataupun di dalam perhubungan suami dan isteri, mungkin ada satu ketika berlaku perselisihan, ketegangan di antara hubungan suami dan isteri. Jadi kita jadikan ada dua pilihan, sama ada kita terus mengeruhkan keadaan ataupun kita memperbaiki diri supaya hubungan itu akan menjadi lebih baik dan lebih harmoni. Begitu juga kalau kita bekerja dengan syarikat. Bila kita melakukan kesalahan ataupun kita menerima teguran daripada bos dan sebagainya, kita ada dua pilihan, sama ada kita lari daripada masalah tersebut dengan meninggalkan kerja ataupun kita akan dipecat tidak lama selepas itu. Dan pilihan orang yang bijak ialah dia mengkoreksi diri, dia memperbaiki kesilapannya dan membuktikan bahawasanya dia patut diberi peluang untuk memperbaiki kerja tugasan yang telah diberikan. Jadi banyak sebenarnya kejadian-kejadian yang berlaku di sekeliling kita itu, bagaimana kita menanggapinya, bagaimana kita melaluinya adalah sangat penting. Saya pernah ceritakan kepada sahabat-sahabat dahulu tentang kejadian anak saya yang lemas di dalam kolam pada usia 1 tahun 2 bulan. Jadi pada waktu kejadian itu, saya ada dua pilihan. Sama ada saya terus bermurung bersedih, ataupun saya pertamanya untuk urusan di dunia, bekerja dan berusaha supaya saya mencari rezeki yang cukup untuk memenuhi keperluan dia. Yang mana kita tahu bila sakit ini banyak keperluan kewangan yang perlu kita belanjakan. Itu yang pertama. Yang keduanya, kalau saya seorang yang bijak, apa yang patut saya lakukan ialah dengan beribadah dan berdoa kepada Allah agar saya juga akhirnya dibenarkan masuk ke syurga dan akhirnya dapat bersama dengan anak syurga ini. Bukan sahaja dapat bersama dia di dunia, tetapi juga dapat juga bersama dengan dia di akhirat. Jadi oleh itu, marilah kita mengambil setiap kejadian, mengambil hikmah
di sebalik setiap kejadian yang berlaku pada diri kita. Terutamanya kita berbicara tentang hikmah daripada kejadian-kejadian yang tidak diingini. Kerana Allah Subhanahu wa taala telah berfirman di dalam surah Al-Baqarah, wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Boleh jadi perkara yang kita benci itu padahal dialah yang baik bagi kita. Tetapi kita tak tahu kerana apa? Kerana akal fikiran kita yang terhad. Semalam saya juga sentuh tentang akal fikiran kita yang terhad ini. Jadi tidak semua perkara yang kita tak ingini itu sebenarnya buruk bagi kita. Kerana dengan kedangkalan dan kecetekan akal kita itu, kita tidak dapat memahami hikmah yang sebenar yang cuba Allah nak sampaikan kepada kita. Jadi oleh itu, tidak kita berdoa kepada Allah dan bermunajat kepada Allah supaya diberikan kita kecergasan akal untuk melihat sesuatu yang positif di sebalik sesuatu kejadian yang berlaku ke atas diri kita ataupun berlaku di sekeliling kita. Sebelum saya berbicara lanjut, jadi boleh tak sahabat-sahabat kita kongsikan dahulu, kita tekan button share dan juga jangan lupa berikan semangat dengan memberi thumbs up dan juga heart, insya-Allah. Baik, dapat sesuatu pagi ini diharapnya. Macam mana setakat ini perkongsian yang saya berikan, sahabat-sahabat dapat? Kalau sahabat-sahabat dapat, mungkin sahabat-sahabat boleh tulis poin-poin yang saya kongsikan sebentar tadi. Antaranya ialah kita mengambil hikmah dari setiap kejadian yang berlaku kepada diri kita. Kerana pada setiap kejadian itu kita ada pilihan-pilihan untuk dilakukan. Saya bagi contoh sebagai contoh tadi, kan? Bila kita kematian ibu ataupun ayah yang tercinta, kita ada dua pilihan. Sama ada kita terus bermurung, bersedih, menangis, mengurung diri, ataupun kita berusaha keras, pertamanya mendoakan ibu dan ayah kita agar mereka dapat diampunkan Allah segala salah dan dosa dan dapat menghuni syurga. Dan seterusnya kita yang hidup ini bekerja, beribadah, mencari redha Allah agar akhirnya kita juga dapat menjadi ahli syurga dan dapat bertemu dengan ibu dan ayah kita yang telah meninggal dunia. Dan banyak lagi lah contoh-contoh yang lain yang telah saya berikan tadi. Antaranya tentang kisah baginda hidup baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Banyak kejadian-kejadian yang pada awalnya itu kita lihat satu kejadian yang buruk, tetapi sebenarnya ada hikmah. Kenapa di sebalik kejadian baginda ingin diusir dan dibunuh oleh kafir Quraisy di Mekah, dan akhirnya baginda berhijrah ke Madinah dan menjadi pemimpin di Madinah. Kalau baginda stay di Mekah, baginda waktu itu tidak akan diangkat menjadi pemimpin kerana sudah ada pembesar-pembesar Quraisy yang memerintah Mekah pada waktu itu. Tetapi bertekadkan dan berpegang kepada arahan dan wahyu daripada Allah, baginda menguatkan diri meninggalkan kota Mekah, tempat kelahiran, dan berhijrah ke Madinah. Dan akhirnya hikmah dari sebalik kejadian itu, baginda diangkat Islam yang memerintah di Madinah, bukan Islam yang diperintah. Begitu jugalah banyak kisah-kisah seperti kisah Ibnu Hanbal yang dipenjarakan dan didera. Begitu juga kisah Ibnu Taimiyah. Imam Ibnu Hanbal ini seperti mana kita tahu, salah seorang mazhab 4 yang masyhur. Jadi di sebalik kejadian-kejadian yang berlaku pada diri mereka, antara yang lain Imam Ibnu Taimiyah yang pernah dipenjarakan, dan hasil daripada pemenjaraan itu beliau dapat menghasilkan karya-karya agung yang sampai hari ini memberi manfaat kepada manusia. Begitu juga Asy-Syarakhsi pernah dikurung di dalam perigi selama beberapa tahun, dan hasil daripada kejadian tersebut beliau dapat mengarang lebih daripada 20 jilid buku, dan sehingga hari ini memberikan manfaat kepada masyarakat. Jadi kita dapat mengambil apa jua pengajaran yang berlaku di sekeliling kita, khususnya apa yang berlaku ke atas diri kita. Sama ada perkelahian antara suami dan isteri, ataupun pergaduhan di antara kakak dengan adik, ataupun pergaduhan, perselisihan di antara jiran dan sebagainya. Kita jadikan sengketa-sengketa itu sebagai faktor untuk kita mengubah diri menjadi insan yang lebih baik dan mengambil hikmah daripada kejadian tersebut.
Dan banyak lagi lah kalau kita nak melihat satu persatu contoh-contoh perkara-perkara yang boleh kita jadikan hikmah di dalam apa jua yang berlaku. Ketika ditimpa sesuatu musibah, haruslah kita melihat dari sudut yang paling terang darinya, iaitu ketika seseorang memberi air limau sebagai contoh. Kita tahu kalau kita terus minum, air itu masam. Jadi apa yang boleh kita buat bila kita menerima secawan air limau ataupun segelas air limau adalah dengan menambahkan sesudu gula untuk menjadikan ia manis dan sedap untuk diminum. Begitu jugalah bila kita diberikan seekor ular yang berbisa, apa yang boleh kita lakukan adalah dengan mungkin mengambil kulitnya untuk dijadikan sebagai tas, beg dan sebagainya, dan kita buang isi yang beracun itu. Jadi kita boleh mengubah apa jua kejadian yang berlaku di sekeliling kita itu menjadi satu yang positif. Seperti mana yang saya nyatakan di awal tadi, dalam surah At-Taubah Allah telah mengingatkan kita, wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Jadi oleh itu jangan bimbang, jangan bersedih jika ada sesuatu perkara yang tidak kita ingini berlaku, kerana mungkin sebenarnya itulah pertolongan daripada Allah yang diberikan kepada kita dalam cara kita tidak sedar, untuk kita bangun, untuk kita bangkit lebih kuat selepas kejadian tersebut. Jadi kendalilah diri kita ini menghadapi segala kesulitan yang dihadapi, agar kita dapat menukar sesuatu yang buruk itu kepada yang baik. Jadi begitulah sebaiknya kita melihat sudut positif di setiap kejadian yang berlaku kepada diri kita, kerana dengan kita mengurung diri, memenjarakan diri dan terus bersedih itu tidak akan dapat mengubah apa-apa. Jadi diharapnya perkongsian yang ringkas ini sedikit sebanyak dapat memberikan panduan dan pedoman kepada sahabat-sahabat, khususnya pada diri saya sendiri sebenarnya, untuk melihat sisi positif pada setiap kejadian yang berlaku. Kerana sesungguhnya dunia ini milik Allah dan kita percaya tidak ada perkara yang boleh berlaku tanpa izin Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi diharapnya kita dapat sedikit sebanyak manfaat daripada bincang santai pagi ini. Jadi insya-Allah esok pagi kita akan berbicara tentang tajuk untuk esok ialah masih ada yang selalu mengabulkan permintaan anda. Walaupun kita tahu kadang tidak semua yang kita minta itu dikabulkan. Pernah kita minta barang kepada suami kita tak bagi. Ataupun kita minta barang kepada isteri kita tak bagi. Ataupun kita minta barang sesuatu daripada kawan kita tolak. Tetapi jangan bimbang. Tajuk untuk esok hari, masih ada yang selalu mengabulkan permintaan anda. Dan huraian tentang tajuk tersebut insya-Allah. Jangan ke mana-mana. Janji temu pada esok pagi seperti biasa. Pagi-pagi kita mulakan dengan satu perbicaraan, satu bicara santai yang positif, supaya sahabat-sahabat dapat memulakan hari dengan lebih ceria, lebih gembira insya-Allah. Dan juga jangan lupa janji temu kita petang ini untuk kita belajar mengaji Al-Quran. Yang penting sahabat-sahabat doakan Allah memberikan saya kesihatan dan juga memanjangkan umur kita semua, agar kita dapat meneruskan usaha memperbaiki diri menjadi hamba Allah yang diredainya. Jadi sebelum saya berakhir, saya ingin mengajak sahabat-sahabat, marilah kita berdoa ringkas insya-Allah untuk kebaikan kita bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah yang Maha Pengampun lagi Maha Pengasihani, ampunkanlah segala salah dan dosa kami ya Allah, yang kecil maupun yang besar, yang sengaja maupun yang tak kami sengajakan. Sungguhnya kami hamba-Mu yang penuh dengan kelemahan kedhaifan ini ya Allah, menadah tangan mengaku segala kelemahan kesilapan kami.
Ya Allah yang Maha Pengampun lagi Maha Pengasihani, rahmatilah kedua ibu bapa kami ya Allah yang telah bersusah payah membesarkan kami, khususnya ibu kami yang telah melalui keperitan di atas keperitan mengandungkan kami, yang telah melalui kepedihan dan kesakitan melahirkan kami, dan telah melalui kepayahan dalam menyusu dan membesarkan kami. Ya Allah yang Maha Pengampun lagi Maha Pengasihani, ampunkanlah dosa ayah kami ya Allah yang telah banyak bekerja, berusaha, berkorban membesarkan kami sekeluarga. Ya Allah ya Tuhan kami, ampunkanlah juga dosa guru-guru kami, ahli keluarga, sahabat handai dan seluruh umat Islam ya Allah yang masih hidup ataupun telah meninggal dunia. Ya Allah, Engkaulah yang kami sembah ya Allah. Hanya kepadamu kami berserah, hanya kepadamulah kami menyembah, dan hanya kepadamulah kami memohon pertolongan. Ya Allah, berkatilah ilmu dan rezeki yang Engkau kurniakan kepada kami ya Allah. Jadikan kami di kalangan hamba-Mu yang beriman, yang khusyuk di dalam ibadah, yang ikhlas di dalam ibadah. Ya Allah, makbulkanlah segala permohonan dan permintaan kami ini ya Allah. Terimalah segala ibadah yang kami lakukan, solat, puasa, zakat, umrah dan haji yang kami lakukan ya Allah. Hanya kepadamu lah kami melakukan segala ibadah tersebut ya Allah. Ya Allah ya Rahman ya Rahim, kayakanlah kami di dunia dan juga di akhirat. Jika ada di kalangan kami yang berada di dalam kesempitan ya Allah, Kau bukakanlah jalan keluar. Jika ada di kalangan kami yang sedang menanggung kesakitan ya Allah, Kau berikanlah kesembuhan. Jika ada di kalangan kami yang mempunyai hajat permohonan, Kau makbulkanlah ya Allah. Ya Rahman ya Rahim, berikanlah kepada kami ya Allah kebaikan di dunia dan juga kebaikan di akhirat. Kurniakan kami, pasangan kami dan zuriat kami ya Allah. Jadikanlah kami satu keluarga sebagai hamba-Mu yang beriman dan bertakwa ya Allah, supaya menjadi penyejuk mata kami. Jadikanlah anak-anak kami anak-anak yang soleh dan solehah, yang dapat mendoakan kami di usia tua kami, dan juga dapat mendoakan kami setelah pemergian kami daripada dunia ini. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Baik, alhamdulillah, insya-Allah diharapnya sahabat-sahabat dapat memulakan hari ini dengan lebih ceria insya-Allah. Yang baik itu daripada Allah, yang kurang, yang silap, yang salah itu dari kelemahan diri saya sendiri. InsyaAllah kita berjumpa esok hari pada tajuk Masih Ada Yang Selalu Mengabulkan Permintaan Anda. Dan juga insyaAllah kita berjumpa petang nanti untuk belajar mengaji Al-Quran sama-sama pukul 3.30 petang. Dan juga kalau yang tak sempat boleh ikuti pada pukul 9.30 malam. Aku liqauli hadza astaghfirullahalazim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingat mengaji Al-Quran, ingat cepat Quran. Terima kasih. Seronoknya cinta Al-Quran.